Johor Darul Ta'zim, JDT, mudah menundukkan Kelantan FC 5-1 untuk meraih kemenangan keempat berturut-turut dan kekal di puncak padang dalam aksi Liga Super di Stadium Sultan Ibrahim. Corbin Ong, pemain utama perlawanan, mencipta banyak permainan untuk pasukan JDT dan dengan itu beliau menjadi pemain utama skuad JDT dalam perlawanan ini. Dengan tidak melakukan perubahan besar dalam kesebelasan utama, jurulatih JDT Esteban Solari hanya meletakkan Feroz Baharudin di posisi pertahanan dan mengekalkan barisan yang menjuarai negeri. 9FC7-0 baru-baru ini, sudah pada minit ketiga, JDT menerima sepakan penalti daripada pengadil perlawanan, namun serangan berterusan JDT membuahkan hasil pada minit ke-24. Apabila hantaran lintang Corbin Ong menyaksikan Diogo mencapai pukulan bola ke dada sebelum membenarkan Hendrik Dos Santos menendang Nick Mohad Amin.